It's either you or Fira. Who's card eh? Why us ya? Oh, either okay, one of then. you dah. Akima. It's either you, no, it's either you or Fir. Fir. Oh, me ah. Cuba if lucky my quit first ya. No lah, I think I think it's Zig guys. Ah. Either Zig or Fir. Oh, pasal na. He. Oh, pasal na. GG. Oh, hold it. Ayah, lazy. Hold, hold, hold. Nama yang first tu kan dia tu. Eh, dekat kau ke? Dekat cuma kau my loading so long on. Sabarlah. Eh, this one new map ah. Cuma map sama tu. Eh, oh, I mean the name is different ah. This can't be real. Tak update lah dalam ni tadi. Oh. Siapa dekat aku ni? Siapa dekat aku ni? Aku kat left side lah. Left side terus. Eh, aku got boot propeller ke? Simpan je, simpan. Aku ada minyak ni. Ah, simpan je, simpan je. Uwas ku tunggu. Uwas ku tunggu. Eh, Vasan. Yo, don't kill any of us. Eh, bunuh je. Batu je. Hai. Be fair and square. Kalau tu oh. Jangan main lah. Kena feel, aduh. Batu je. Dia pakai wifi pun. Jangan pasal feel dia, bunuh. Hai. Black feel. Yelah, aku dah masuk, kau keluar, bodoh. Ya, Assalamualaikum. Oh, baik lah, girl. Eh, girl. Kau nak apa? Tak ada kereta, aku ada minyak ni. Ada. Eh, how do I run, ah? Oh, ya Allah. Tak temui lagi. Aku dah lupa je. Kau tak pernah gazi. Kau full L3. Yep, I got it. Oh, kau bawa kita gimana ni? Kau nak main korang lah. Lagi. Sial ada ni. Jadi, sini. Eh, asyik. Okay, lagu tu. Ni sikit lagu tu. Lagu apa? Beauty. Tak tahu lah. Kau tak tahu apa. Oh shit. Aku lagi. Biar aku jalan dulu. Siapa? Ya, siapa ya. Ali Uto ni siapa siya? Ali Uto eh. Oh ni random. Tu peranjat siya. Rumah dah kena amak kan. Rumah dah kena amak. Eh, siapa dok Ken saya? Aduh. Siapa dok Ken? Apa yang drop Ken? Minyak tadi. Kimak terperanjat saya. Ni siapa ni? Oh, Phil. Sikit dah shit on me, bro. Aku tengah isi minyak. Tak apa lah. Dah. Okay. Kau dah lock belum? Aku jalan dulu. Ni pun pasal ibu lah. Untuk aku. Macau lah. Perhacet. Propeller je. Yang boot ni barang. Bootnya benda. Cek tadi. Nak gerak lah. Ibu lah aku. Siapa siar? Oh, itu lah. Memang injek tu. Weh, bodoh! Terkejut, boy! Bunuh, Cik. Bunuh, Cik. Bunuh, bunuh. Matakan bunuh. Kacau dulu, Cik. Kau kena pukul, Cik. Eh, gi... Oh, okey. Tak apa. Kau nak di sini. Okey, Mak. Terkejut, siar aku.
Basa masuk itu. Basa basa. Oh basa kan. Aku lupa. Alah bodoh. Basa leh basa leh leh leh. Terkejut sial aku. Anjak Google. Anjak boboy. Jangan. Azik. Apa? Aku rasa ni dah kena check lah. Datang sini lah. Datang sini lah. Kau injek ke? Tak lah. Aku lompat. Memang tak better action. Sabar. Ni ada kunci. Mil. Kunci apa? Mana pasal? Tak tahu. Dia dah hilang eh. Terkejut sial aku, dia pukul aku. Anjak dulu. Aku tengah kat dalam cari tembak sial. Eh keluar sekejap. Jom lah, jom lah. Oh lagging je. Tak koyang lah. Oh tu kat sana, dekat sana, dekat sana. Mana sial? Oh depan ni. Eh, gi kat sini punya barang lah. Aku letak barang dia. Bodoh lah kau. Kena kat sini eh. Amin. Okay, jom. Asyik. Kau tak balik bodoh. Eh, dia dengan aku. Dia dengan aku. Dengan aku, Shay. Dengan kau ke? Bodoh lah si. Lai, lai, lai. Ada pintu ke, bang? I think I put that on right. Sini sini sini. Sini sini sini. Tuan. Buka je, buka je, buka je. Tunggu, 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 tunggu. Tunggu. Gen. Kosong saya sini. Buka ni, buka ni, buka ni. Oh shit. Azik. Dia keluar Jack. Gua masuk balik Jack. Weh budak, turun, turun. Baik Azik, baik Azik. Kau ada map tak ada? Ah, ada map. Ah, ada map. Gua racu Jack. Eh bodoh, buka pintu bodoh. Eh, asyik kau kat sini. Tak ada, masalahnya aku dah masuk. Habis dia kat dalam, habis aku keluar balik. Dah, dah. Eh, belum ah. Sini satu, belum. Cik, on lagu, Syul. Siapa on lagu? Eh, Syal. Datang tu. Kau serius ah? Sabar, sabar. Cung! Weh, rabak pesan ni. Siapa ni? Oh, ramai berjahit kat sini. Hey, kau kena rabak je. Gua kena bukul jahit. Macam ni saya kau emote. Oh, ui, kisco. Oh, makan apa? Benda benda macam tu. Macam mana saya kau emote? Hold triangle. Lu tingkap eh. Eh, how you emote ah? Sorry. Hold triangle. Hold triangle. Ooh. Game kepala boy. Bagus. Mana masa ni? Oh shit, oh shit, oh shit. Buru dekat belakang buru. Tak, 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 tak. Betul, betul. Uish. Buka, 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 buka. Tuh, tuh, tuh.
Eh, orang tak, orang tak, depan tak, jaga. Eh, Syam, Syam, kau ngaku bikin dia apa? Sial eh. Bikin dia aje. Kau ada hatchet mah. Oh, kau dia kat belakang eh. Tapi cul. Gigi tak betul. Dia aku jangan. Asal. Dia dah, dia tengah buka tu barang kat belakang. Dia buka belum? Belum, belum. Setengah, setengah. Baik sih, baik sih, baik sih. Pasal kau semua lah, dua setan macam bonggong. Ui, dia, ui, buru. Ui, dia pecahkan, dia pecahkan. Belah, bodoh Fir. Bodoh lagi. Dia belah aku eh. Buru, jangan lah, buru. Gerak, gerak, gerak. Gerak weh. Buru, buka buru. Lele Efir tengah lari, Efir tengah lari. Efir dah arwah. Baru tim masuk game. Belum, belum, belum. Dia tengah lari. Efir dah arwah. Efir dah arwah je, Efir dah arwah. Belum, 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 belum. Eko lah, sini. Eko. Eko lah. Ayop, aku dah mati, aku dah mati. Pindah arwah. Baik arwah dia. Ya, kita boleh jawab. Bodoh, jangan lah. Aku dah injek aku kemak. Oh, dia datang, dia datang, dia datang. Bikin dia kan, bikin dia, bikin dia, bikin dia, bikin dia, bikin dia, bikin dia. Puh, siapa yang pergi? Aku tak nak lari lagi lah. Bodoh, jangan buka pintu, sial. Bikin dia, bikin dia lah. Hai Hasan. Oh. Kami ke cek je kami. Belah bodoh. Buka bodoh buka. Belah si bodoh. Arwah dia bayi je. Hula hula bala guli. Pergi lah. Ke bumi saja. Nak kena mandi bumi je. Apa sih ni ID tak? Ya ID pula. Oh, juga kena tak sini. Memang kau dua. Bikin dia, bikin dia, bikin dia. Adik, adik, bikin dia, adik. Saya otak kau. Wah. Oh, fuck. Kau. Bukan kau. Kita sampai gila. Nah, lari ni, adik. Kita nak gila, adik. Kau nak bikin dia. Adik, kau bikin lah. Kau kata nak. Backup mana dia? Aku.
Kau. Dia mati ya? Eh, Ari mati ya? Tak tutup eh. Dia mati ya? Belum. Oh. Ya, dia mati ya? Belum. Oh, belum. Hey, dia mafia. Sama ke Dari Tri? Basah kan Tri? Kimak meh, play pathetic eh, kimak. Kami hidup balik? He say wrong person. Oh. Dia kau takut sampai dekat pintu tu baru. Ya wow, kill me. Aje pula kan. Dengan aku je. Aku nak kau. Satu umpan mati. Oh. Tak boleh, boleh tahan kan? Dia lah. Kau ni tengah tu ya? Yep. Oi, buru. Aduh, aku mati ah, aku injet. Aku lupa kalau mask dia dah terbuka dia boleh smash dia. Kau dah mati? Ah, aku dah mati. Cik Akim, buat apa je Akim? Kau jumpa kaki. Tapi gas gas pula apa? Eh, bahasanya mask dah terbuka oh. Nanti kau bikin dia tadi. Tak apa. Mana? Ada ke tak? Mana? Kanan. Bawa-bawa dia tembak tu. Siapa tengah makan je? Apa lagi Fir lah. Fir makan je Fir. Sedap je. Kau makan apa ni Fir? Keropok. Lim je. Basah ni, come to me lah Basah. Come lah. Resettle lah, resettle tau. Come lah. Kau kat luar je. Boleh. Baik. Kau just hit dia lah. Dua kali. Kau pergi hati. Kau kat sini. Kau kat sini je. Sekejap, Mula sampai. Lai. Buat kat sini lah. Buat tunggu sama lu. Gila babi, Kim. Kesian firmnya badan. Dah arwah orang dia. Lai. Lai. Kau tengok muka. Eh, boleh sama muka ni. Eh. Kima, which fucker just now jump inside out, in out the window, Hakim right? Kima, pathetic bro. Nah, I know, but Jason can I even fit through the window, so then I just wait lah, later I settle him. Fair pun dah. Eh, but you know my mouse come out, yeah?
What you are? Yeah. Actually, I can take the mask. Then you smash inside. I don't know. Fuck lah. Lima member terus smash inside. Sial, kita sempat nak lari je. Which gang eh? Which gang mafia eh? Aziz Fira. Huh? Fira. Excuse me. Gimana semua bukan nak ambil minyak ke apa ke? Ini main. Tapi aku throw sampah. Si throw sampah si. Throw yourself in so. Jam ready, let's go. Nah, diri kau kau patah je. Sial dia, berapa banyak prata eh? Dia suka pun. Favorite Syamil lah. Tak boleh apa? Lupa. Ah, Syamil every time tak dapat ke? Syamil seri pun. Memang. Tak, kau bisa. Terlalu pro pun. Pro go lah. Highway to hell. Baik. Sendiri sangat, gay boy. Sami, Sami jadi pun danger je. Aku tak pernah nampak saya Sami jadi. Bu, Sami bagus ya. Sami dengan Hakim bagus. Dain. Otak kau. Otak kau. Otak kau. Kau bagus ya. First 5 second je aku dah mampus. Terus kalau Hakim jadi aku give up ya. Aku baru masuk rumah kan. Terus dia datang saya. Sorry ya. Kau baru masuk rumah. Aku boleh masuk rumah pun dah kena mati. Baik lah. Oh. Bukan lah. Oh, random eh. Okay guys, jadi tapi guys dengan engine tu dah kita kan. Okay, okay, ini kita serious. Kita cabut dari yang keluar. Eh, aku aku sebelah kereta guys. Oh god, cari minyak apa lagi? Tembak sana lah, Dad. Kenapa? Gimak, korang semua jauh daripada aku eh. Aku bro. Atas sekali je. Bro. Tak, tak, tak. Fucking... Jason is with me, bro. Eh, hey, laju ke? Dekat kereta siah. Lagi, jom lah. Lari lah. On the way, Jack. Ah, lu tunggu je. Eh, siapa dengan aku ni? Oh, Basan, Basan, come here. Come in, come in. Welcome, welcome. Welcome to my house. Ah, okay. Welcome to my house, ah, Basan. Eh, thank you, thank you. Stay by the, open to, open the window. Open up the window. I think Jason ni. Eh, Jason dah caw daripada kau eh? Pit. Belum. Dia masih nak bunuh aku, Syul. Ya, yeah, pasal we go up lah. Find a... oil or battery. Okay, wait. Oh, you exit area? Yeah, yeah, I'm here, I'm here. I, the next house. Okay. Ima, tak ada apa-apa. Sialah, boring pun. Ambil ya, parang. Dah, aku dah try lari ya. Dah try tadi. So, dah ke belum? Dah, dah. Ah, tu masalah dia. Dah ke belum? Man, got no weapon lah. Eh, inside there. Inside here. Ah, inside there. Eh, Phil. Tolong aku. Oh, okay, okay. Dia... second door. Si Jason opposite laut, Jack. Alah, biar dekat atas ni. Opposite laut. Dekat dengan aku dengan person lah. Kau tak goyang, Jack. Aku goyang je tadi. Aku elak-elak dia. Goyang pun. Seram je. Kim, mana kau Kim? Oh, hello.
Naik rumah kat mana ni? Ya, masa ni di sini. Oh, ini baik. Ya. Itu di bawah Afif. Tak mau di atas. Kan? Cak di bawah je. Aku je lah. Oh, dia sambil sambil lah. Cak pasal tu. Dekat sana je, Cak. Polo ni pasal ni. Ya, ya. Ya, tak boleh. Kau dah loot yang kat rumah atas tu, Afif? Atas eh, mana ke sini? Aku tau. Yang di yang yang kat sini lah, yang oh, depan kita ni? Ha, belum, belum. Okay, okay, okay. Aku kat yang kiri tadi. Aku Hakim. Aku dengan Hakim. Ya. Yeah. Yep. Ha, ha. Kau jangan bawa dekat sini, Syah. Masyum. Jangan buat gitu, Syah. Oh, this one nothing, Cik. Yeah, nothing. That one you to hide lah. Oh, okay, we go to you lah. Yeah, aku dekat dengan ni lah. Aku dekat dengan boot. Let's go, Fasen. Kita swim lah. Kita swim, kita swim. Sabar eh. Go, go to them lah. Ya kan. Haa, ni dah gila. Oh, shit. Healing. Nak lu ke tanah lah ni? I think so lah. Oh fuck, he over there, he over there, he over oh, there. Oh fuck! Dia gonna stamina lah, fuck lah, die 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 die. Amat dia, amat dia. Bang inside the house, bang inside the house. I try to go ada dari way dia. Yeah, yeah, bro. Buruh buka temen, buruh. Aku ada map lah, Zain. Apa? Aku ada oh map. Guys, I'm fucked. Healing you lah, Fasun. I don't know lah, but I got feeling healing me lah. Kimak, I can hear the music dah. Yeah, he near me lah. Oh. Okay. Kimak, but I hear the music getting louder to me, Zah. Ah, then near to you lah. Eh, bodoh, go back in lah, bodoh syaitan. Kena bodoh syaitan, Zah. I think so, I can hear the music dah. Dia dekat dengan aku dengan Fasen lah. Korang kat dia? Yeah, kau just saw, you saw him, then we run away. Kita aku dekat dengan boot. Oh fuck, he near me. Oh, he okay, okay. Bro, Jason is at the other side of the map, guys. Dia dekat dengan aku lah. Yep. Kita opposite. We are the opposite map. Mak, aku tak ada second door to run lah, sial. Guys, aku mati dulu, guys. Oh, dia, dia. Hakim lari, eh. No, no. I going to die. Basan, basan lagi ni. Ah. Ken. Gua basan. Oh, aku nak kena stop je. My life into pieces. This is my last resort. Die. Oh shit. Aku, nearby sah. Baik lah, tak nak takut. Ni babi ke lewat mana? Wow, you wasted your life lah. Oh. Eh, kita pergi ni lah. Opposite laut lah. Yang boat ni tempat lah. Eh, dia dekat dengan aku lah. Korang kat mana ni? Aku ni support tu. Kita dia ada side of the map je. Dia dekat dengan satu budak ah. Masa kau cabut pasal. Amen. Amen. Kita mesti escape on foot dah, be mad eh. Tengok ah. It can actually. Conscious ah. But I cannot find the but I cannot see the whole map but so like very hard je. You must call the police first. On foot. Eh? Boleh. Call police. Kau kena call police dulu. How? But I need to find phone, right? That one. Bukan. Kami dah call tadi. Abi. I got keys. Minyak kan. Isin pula. Engine.
Eh, mana Jason ni? Okay, okay. Wan, wan, wan. Gi rumah kuning ke? Mana, mana? Oh. Aku dah loot rumah kuning. Apa-apa. Eh, korang kat mana lah? Yellow House. Dia dekat dengan aku tau. Langkawi. Memang kata Langkawi. Memang kata Langkawi. Langkawi. Ni siapa ni kat ban ni? Korang dah, korang saya. Langkawi. Fakir dah try to escape by food dah saya. Kian, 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 kian. Tiba, he changing me. Okay. Oh, ya, ma. Sarang nak boleh. Hakim dah lari eh. Oh, nampak sangat. Tunggulah kita. Tahu, tahu. Ima, ada dekat dengan aku. Gua GG first saja. Kau cakap kali lagi. Baik ya, dua. Kau tak ada minyak. Tak ada. Ingat ketuk ni. Baik isu makanan. Dia dah dekat je dengan gua. Tu ketuk Fir. Kau nak Fir makanan ni. Ayam. Apa? Ui, sedap siar eh. Layar, layar. Layar. Ya, banyak dah ayam. Kita next pergi kat bawah sini. Eh, mana korang Syul? Bodoh lah. Jom Syamil. Tengok Jeffrey kan? Ha? Dia pantat. Oh yeah, let that jiggle. Jiggle-jiggle? Oh yalah, fuck lu man. Kepasan, kau. Fuck my life. Ah, gua dah mati Jack, gua dah mati Jack. No, no, it's in Amirin here, but then kena gula. Nevermind, just wait here ni lah. Oh, fuck. Hey, kau loot ni rumah. Aku loot depannya. Okay. Amin, kau depan sekali sana. Ahmad, ni dah kena loot lah tadi. Eh, kena loot lah. Bukan ni lah tadi. Sibat mana dia? Sibat. Eh, got fuel, fuel. Amir. Apa tak Amir tadi? Wah, siap. Belum, belum. Oh, got boat eh. Cina, rasa gila ke? What you mean, fam? I wish get Jason, bro. Cik. Oh, shit. Oh, shit. Eh, kau bot lah. I think near me lah. The music like getting louder from. Eh, kau pasang dulu benda tu. Boot ni meh. Sabar. Boot. Habis? Kau kat mana? Berada tu je yang propeller. Berada ada? Belum. Aku ada minyak je. Pasang kereta lah. Kereta kat mana? Jauh, Syul, jom. Eh, cekut. Mana? Kau tak, tak, tak. Aku dengan Syamil. Ya, aku ada. Oh, okey. Fuck, sorry. Oh, say it out. Jason was here. Jason kat korang apa? Tak. Kalau kat korang, update aku. Aku cabut. Ah, boleh, boleh. Eh, aku siapa dekat aku ni? Korang kat rumah yellow eh? Aku ada kunci, aku ada kunci. Aku ada kunci. Oh dah. Alah ni. Chan drop. Eh, tunggu, tunggu aku lah. Aku dapat. So, guys, juga. Anything guys, go I'm in the water nah. Chan drop. Ya, yeah, aku ondoi kat korang, aku ondoi kat korang. Chan nak drop. Okay, okay. I'm at the water now. You guys just anything else go first.
How are you not drowning, Sabasan? Eh, tunggu tunggu. I said I'm in the water. I never said I'm drowning. How are you not drowning? Oh, I don't know, bro. Dah, aku dah masuk. Tahu. Come on, guys. Just chow, man. Haziq kat mana? Ni apa? Kat tepi ni. Oh, ya. On the sini, eh? Tak, aku tepi kau. Mana? Oh, ni kau. Oh, ha. Akhirnya kan Basan. Eh, Basan. How are you? Eh? Hey, the car game 5% lah. Kau dah pakai sini tak boleh. Oh shit. You guys four ah? Ya. Ah. Basan, let's go Basan. You are the only one, Zia Basan. It's okay bro. You guys have escaped Canada, ah? The fight I'm gonna do, Zia. Just run only. I got feel Jason gonna fight me later, eh? Before I reach that golf, I'm gonna get killed. Gimana lama ke, eh? Eh, how they suicide, sir? That's right. Oh. The oh, ladies, fuck. Hamad guy. Oh, fuck. They Jason beside me, right? I saw the Jason logo lah. Ha, Kim? Kau tengok top pad kan? Habis kau tengok ada satu orang tu suicide tu, Hamad tu. Suicide tu... Masa nak ambil you? Ha? Ambil you. Oh, ayo dah. Injuries. They, you oh. Are on foot also lah. Ya, ya, ya. Through window ke atau dorong jump down height lah. Dia this one they road like long, long ni. Oh iya ma cannot lah di. Ini hero ni lah tu hitam. No. Only got one car. Got many ya. Satu je lah. Secure bro, just die only lah. Where you, where you? Oh iya yeah. Jelas ah. You all just need to whack that guy ah, is it? Yeah, bro. Oh, stop sure. Eh, Aziz je. Bukannya Aziz je. Nak cari, cari boot je. Boot eh? I think you all try to find the boot ah. Boat dekat dengan kita je. Yeah, I think you try fine lah. But it's not yeah. To escape. Cause I think the guy also like giving you a chance, is it? Propeller pun. Propeller, propeller, propeller. Propeller kat mana je? Kan susah nak cari tu. Oh man. Boat ni ada je dekat aku ni. Yes sir. Tengok map macam minyak pun takde. How many save lah? 4 minutes. What? Minyak pun takde. 2 lah. Aduh. Bunuh dia je lah. Yeah, I thought this Jason by now can kill us already. Why haven't yet sir? It's either he don't have to play lah. Oh, give me chance. Person, fire propeller. Kau tiktok si Fir. Bukan aku si Fir. Where the fuck is Jason dah? Dorong lah. He give up video. Mana propeller? Oh, you near me. Bunuh sikit, bunuh sikit, bunuh. Lep, mana dia? Dia dekat aku. Masa engineer you know. So stand by lah. Alright. Eh boy, sini boy. Heee. Turut. Turut. Heee. Turut. Turut. Amik kau boy. Tuh kena boy. Masa hit you ni, masa hit you ni. What's up kah? Lama lama what's up? Eh? Ambil kau pergi. Eh, member run away eh. Habis lagi, habis lagi. Habis lagi. Aziz mampus lah. Habis lagi. What's up kau? What's up then ah? Oh yeah, eh. Baik pun dah dia, seri lah. Zek, I got your back farm. I'm coming.
Oh, yeah. So good, right? Kimak. Ah, tu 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 tu. Oh, shit, aku tak ada. No. Oh. Kenapa? Asan, go help. Wait lah, ini masih time ni, babi. No, you too late. Asik, asik, asik. Kau aja, kau aja, kau aja, kau aja. Aku tak. Asan. Asan. What's up, kau? Ambil kau pergi mak. Eh, salah. Bye, bye, bye. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Dia, where to go dah? Fuck. Go ni, I die. I going to die soon. Apa ini? Masa help lah. Sabarlah pergi. Oh help. Oh, Kimak is this thing ah. Ah, Kimak ambil kau pergi. Ambil kau pergi. Ha, ambil kau. No, no, fuck off, fuck off. Ah shit. Zik, I got your back ah. Now you escape dah. I don't know. I injured. Kimak the moon. Oh, okay, like, at least 4 people escape, right? Haa. Tangan macam putus saya tu. Ya kan dia. Kimak dah ada dead mom, is it? Ya, yeah, that one the dead mom. Kimak, tu 3 of you escape lah, Kimak. Baik lah, macam ni. Bodoh aku last minute jangan masuk gate. Eh, I thought you inside. Oh, you escape then come out, is it? I got the second character. Oh. Tadi saya call. Kau dong mas. Sounds so depressing saya. Ini kalau aku saya dengan polis suruh kau tangkap sini. I want key people. Kimak direct sure. Itu pasal. Itu klerik saya rumah. Rumah klerik saya. Eh, lu jamin lah. Kimak dia jadi polis officer ke? Officer? Tested positive so I got a Ahmad. Happy birthday. Dia dah sibuk cuy. Jawablah saya Jamil. Nampak tak kan? Itu kan aku tak ada TikTok tu. Tak mana dia? Mana? Mana tu aku? Mana? Mana? Tengok aku tu sikit. Saya nak pergi sini sebab lalu. Tak kau eh. Panas kan? Eh, you guys feel it? Oh, chill it. Itu dah lama ni siya. Aku dah delete siya app dia. Tak main sport lah. Mana ni? Tak orang tahu lah. Hai.
Kau doa lah, dia mau dapat ni. Ini pun apa? Kau dapat ni. Udah random nih. Hey, siapa dekat dengan aku ni? Aku kat tiga rumah ni. Pin, kau dekat aku ni. Oh, Syamil lah. Jason's real. Please help us. Jason with me eh. Please help us. Dekat dengan aku Syah. Eh, aku dengar dia punya suara dia. Sama. Jumis, aku dekat dengan kau ni. Okay. Okay. Jangan dekat dengan aku lah. Ya, aku ada radio guys. Pelanggi Ami ah. Radio. Apa radio guna ke tak guna saya? Aku ada buat pelu eh. Kalau kau dapat radio Amis, kalau kita dah report polis, kau dapat radio, kau boleh tahu polis tu arrest bila. Nanti dah update kau lah the on duty ni semua. Cari minyak ni. Yep. Nak escape pakai boot lah. Sheesh. Mana boot lah? Aku ada got one radio over here. Oh, Amir je. Eh, Ahmad left eh. Dah malas nak main eh. Biasa lah. Melayu. Sir. Kau putu kan? Jason, I can hear his voice lah. Sama-sama. Look at this soft, man. You just soft ground. Look at this soft, man. You see these brown guards, man. Back up. You know what it is. CC. I don't know what it is. Amat, Mat. Budak random lah. Eh, aku ada minyak, guys. Amin. Okay, aku dekat rambut. Sekejap. Eh, tapi Jason dengan aku lah, saya. Kau bastard sambil babi kau. Yep, he's with me guys. Apa? Mana? Oh, baik lah. Sabar. Eh, ni ada gun, sabar. Boot, kau dekat boot kan? Haa. Okay. He's still with me ya. Yup, bro. Aku terpanik siul. Kau mati ke? Belum lagi, Jack. Kamu. Oh, dia tengah kejar aku, Syul. Oh, shit.
Kita ada tembak. Hakim, Hakim. He's in front of me. He's behind me. Oh, he's behind me. Aku tak ada apa-apa. Aku ada minyak aja. Ciao, ciao, ciao. Yalah. Shima, Fira, I cannot show you shot at it. Oh, shit, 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 shit. Why, ya? Mana mau so, ini? Alamak, aku misial. Aku misial. Aku tengah isi. Buat je. Buruh aku misial. Bro, pasal panik, ya. Ya, bro, fucking, ya, lah, bro, fucking panik. Bro, panik, okay, okay, isi, isi, dah isi, dah isi. Oh, guys, guys, aku mana kat dia? Dalam untuk apa ni? Mana aku dah kat dalam. Eh, eh, how to, how to exit, guys? I don't want to be the, I don't want to become this guy. Macam mana nak keluar? X, X. Eh, bodoh, bukan start. Oh, shit. Aku dah mati, guys. Mampus, God. Sialah. Aku lebih lagi nak bro, ini punya pen. Ayo, Sambil. Sialah. Okey lah, Sambil. Sambil, Sambil, sialah. Sambil. Sambil, kita tengah apa-apa, kita tengah apa-apa. Cepat, kita tengah sih, muduh. Rintang. Dia kasih, dia kasih. Ah, dia kejar kau, Syam. Eh, aku jadi kaunselor, eh. Bodoh, kita aku kat belakang. Aku tak nak, mana muka? Mana muka? Mana muka kau? Guys, guys, guys. Dia kat belakang korang, guys. Ya ke? Yes. I'm looking at the map, bro. I'm the kaunselor. Mana muka macam ni? Dia kena kena pun. Kecaut ni. Bodoh, lembab saya ni film. Eh, Basan is still live lah. Basan dah keluar. Okay, lah. I really what? Oh, you you not playing ah? Yeah, no, they are just chilling now. Oh, ayo. Ayo, ma. What do you panic ah? Bro, rabak bro. Kima, bastard siya lari. Oh, bastard siya. Bastard siya, dek. Itu Kima siya. Tak bawa je. Jadi weapon asyik. Eh, korang dengan aku eh ni? Eh, kita tiga je lah asyik. Semua left. Alright. Wudu lah sambil. Banyak-banyak kita dua ke tinggal eh. Okay kau eh, sebelum tu eh. Kau lock lagi. Eh, hey, bodoh siapa si ada ni? Kimak terkejut dia. Kau tengok belakang sekarang. Eh, kau siap macam ni. Kau siap dia. Aku dah susah pasal. Nak try bikin dia apa? Ha? Kau nak bikin dia? Aku apa-apa je. Lelek. Ikut Hakim, ikut Hakim. Fir, ikut Hakim. Eh, sabar, sabar. Tunggu, tunggu, babi. Kau dah tembak babi. Apa ada benda ni? Mana, mana? Cuba kereta-kereta ke apa? Dengan engine. Eh, Chris, kau ada tembak tau. Eh, kereta-kereta kat depan kita je. Sini, ikut, ikut, ikut. Oh, okey, okey. Chris, kau sempat tembak. Depan engine dulu, depan engine dulu. Apa? Dia kunci dengan engine dia. Sialah Samil. Aku kat bawah laut je. Aku dengar Kim sial. Tak ada bateri eh. Tadi lah, tadi lah, tadi lah.
Nak pergi kat ni campfire lah kat depan ni. Itu kan campfire tu. Oh bukan eh. Habis apa saya? Yang boot yang tempat tu. Oh. Alamak. Tumpah sikit. Tumpah sikit. Eh bro, tengah situ bro. Eh tembak lah. Tembak. Baik. Cabut. Tahu. Member tahu. Member boleh tengok map ke? Kau bodoh sih, kau bodoh. Turun sini tau. Aku dah tak berapa je. Sama lah. Ambil ni. Tak. Mana? Tak ada apa-apa je. Tuh, aku tak ada apa-apa je. Aku pun tak ada je. Mana korang lah? Eh, dia kerja kau kan? Eh, diorang kerja kau orang lah? Ayo, dia masih dengan aku. Backup mana Zik? Apa? Kau kat mana Zik? Aku kat toilet tengah kencing. Dah aku patah toilet. Tu. Ni siapa ni dengan aku? Aku. Eh, dia kejar kau lagi. Tu. Kau sini lah. Mana dia? Dia memang dia berhenti. Aku cari apa? Dia buruk tolongku. Okay. Bikin lah. Kat luar pintu. Oh, ni dia. Eh, boy. Lu sini, boy. Eh, boy. Nice. Ujang, jangan korang. Ondoi. Tolong, Bikin lagi. Tuh, bikin lagi. Eh, aku mampus juga. Oh. Masa tu kau cakap. Bodoh. Inilah pemulang. Inilah keterangan. Ini dia baju lah. Apa? Entah tu lah. Datang. Baru tu. Eh, Basan. Mute lah. Apa kau kata? Dia baju lah guys. Dia baju lah. Aku tak download. Berapa tak lah? Beli pun saya. Berapa lah? Okay pun. Bos ya, wobi ya, sini. Aku mesti aku psycho korang tu beli ya.
Kau pasal tak nak aku. Bodoh Afin, orang suruh kau pukul kau lari eh. Aku gila pintu dalam je. Aku dengan Afin tengah fight dia je. Cuma jauh dulu je. Mama ni shooter rambat lah. Jom, kau kick dia sama. Bodoh boring lah kalau kick dia. Kena restart search. Tak sih, tak ya, tak ya, tak ya. Jadi tak ada. Guan. Wuhan eh tadi. Ah. Wuhan. Wuhan. Bodoh tapi Batman boring je. Batman. Diorang harapkan bawa kereta je. Tahu. Alamak. Tapi lawa juga sah Batman. Ah ni mana but. Batman je. No bad lah but dia. Beli lah. Apa yang saking kau buat? Aku benda kick show. Itu aku benda tu. Itu Bincin ni kick. Gua hong pakai dia. Lagu sama je. Apa dengan tadi-tadi? Pasal ni Yuki lah. What thing? Yuki are repeating the same song. No lah, it's just a video je. Oh. Aku okay, baik habis. Ah lah Zee, habis. Senang, ah, bakar kau, bakar kau, mampus. Dah lah. Kau datang kat aku lah, aku bunuh cepat lah. Kau dekat dengan Yadoha pasal, Syam? Aku dekat dengan kau ni, Syam. Okay, message saya, okay. Ta-ta-ta. Apa? Ah, aku nak try tengok depan mas tu. Okay. Rabak ke? Mana kau player tu weapon? Hilang. Jadi weapon lah. Ni siapa lah? Budak random lah? Akulah bungu. Oh okey okey okey. Budak random. Eh buru, aku tembak kau juga tau. Pala bana ni. Ni kuali. Eh buru, asal dengan button aku ni? Aku tak ada tekan apa-apa isi. Eh turun lagi. Mana? Siapa?
Okey. Okey. Eh, basta. Kau kena tembak eh. Tu budak eh. Haa. Eh, mana? Oh, dia yang tengah lawan aku ni. Oh, habis asal kau rimbak aku. Okey. Bro, asal aku tak boleh tembak saja. Babi dia caw eh. Ah, habis buka pintu, tutup pintu. Sial. Kau tak ada barang. Oh. Hai. Oh, sorry. Ya, aku kat depan kau ni. Mother is talking to you. Put the weapon down and come to mommy. Eh, dah tu je. That's my chase. Get up, Jason. Find them. Ah, dah. Ah, rumah saya dah turun. Eh, tengok muka seram siang. Muka pecah saja. Eh, mesti buat. Ah, bikin semua. Oh. Eh, bodoh. Siapa? Mana? Aku tak kenal. Ni biru kan, biru kan. Eh, tembak aku eh. Bastard sia. Aku main-main je kan. Habis kau pukul dia boleh. Siba oh, korang kat dalam ah. Haah. Korang kat dalam kan. Gigi. Aku kejar ni kat luar main budak ni. Mana mask dia? Sini jom ah. Oh, is it? Ah. Apa kau demam ah? Ada. Hai bang. Apa khabar bang? Hello bang. Bang, ini oh. Bang. Mana McDonald? Kan. Bang, saya pergi Mac dulu bang. Assalamualaikum. Apa saya hafir? Member kena pukul tu. Sini. Apa saya? Bastard, letak trap, anjing. Bapak pandai Afi kau settle dia. Betul. Buru, apa kau? Kau buat apa? Tadi dia tembak tadi. Eh, jangan datang kat kita. Tu, orang ni tengah ikut korang je. Tu. Afi siapa? Sorry, mate. Akib. Aku nak tu. Blah, aku nak kejar dia. Ni kan? Alright. Biru. Biar mati. Haa, mana kau nak pergi? Mana? Rumah dia buruk. Ada kat sini tadi, ada ni. Eh, aku pun nak tengok wey. Aku pun nak tengok. Sabar. Eh, sabarlah, aku pun nak tengok. Mak aku pingsan je. Jadi pakai pun. Is it cause aku ada eh? Aku rasa kot. Kau pergi jauh. Jalan. Jalan. Dia main jauh. Mana aku pergi parang tadi? Hilang. Terbapun. Ikut. Itu.
Sabar-sabar, aku tremi, aku tremi. Fir, Fir. Apa? Kau pergi jauh-jauh, kau pergi jauh-jauh. Pergi jauh-jauh eh, main jauh-jauh. Ha. Tak pergi jauh. Sabar-sabar, aku try. Habis mas tu buat apa, Syah? I love something that you never know. Tak ada siapa. Benang aku apa? Sini batu siapa. Benang aku apa? Sini lah. Sini lah. Tapi sini, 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 sini. Asyik, asyik, asyik. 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 Bye bye. Assalamualaikum. Sudah lah, it's okay for me. Don't touch Jason. They deserve to die. Make them suffer like we did. Ih, syalah. Babi Syafiin. Ih, guys. Apa? Kan? Cuma apa ni je? Yes. Kill for mother. Ah, NBA ya, Syul. Kau bunuh kau. Aku dah bunuh. Kau dah bunuh aku pun. Eh, oh tu. Oh. Ah, tu aku. Kau UFC eh. Dengan dua. Neighborhood ber. Basan, basan. Oh, apa?